Ini kumpulan bakawali wakil daripada lorong 15 yang terdiri daripada pesertanya Puan Noria, Puan Fatin dan juga Puan Mislina. Semoga berjaya. Okay, kita beralih kepada lorong 20. Nama kumpulan diselekan di alam Melayu. Kan? Okey, terdiri daripada Puan Susi, Cikgu Rosi dan Puan Emma. Ini kumpulan daripada lorong 16 dan Cirai Manja daripada Puan Rizaila, Puan Noni dan Puan Roha. Nampaknya penyokong di bahagian dapur lebih ramai penyokong. Penyokong di bahagian dapur rupanya ada lamp atau kanan. Okey, kita pergi ke lorong 18 Cempaka Sedari. Terdiri daripada Puan Suhaila, Puan Junaida and Puan Noshikin. Wah, tak kasi tengok tak kasi tengok. Ya, biarlah rahsia. Tengok, kita boleh tengok. Orang lain tak kena kita yang okey. Ini dah jadi macam okey. Dah ada bendera dah. Dah ada bendera. Okey, dan seterusnya ke lorong 17. Puan Murni, Puan Tiara and Puan Su. Nama kumpulannya Si Manis 17. Wah, dah ada jalur gemilang dah siap. Hampir siap. Okey, merah semerah seperti baju dia kan?